mula kelas kita pagi ni dengan bacaan doa. Jadi saya minta wakil seoranglah untuk bacakan doa pagi ni. Okey. Volunteer seorang. Okay, thank you, Naufal. Right, so abang awak dah mula SPM ya, semalam paper BM, hari ni paper BI. So dah SPM dah bermula di maktab. Awak doalah untuk senior-senior awak dapat admit di klinik. Admit berapa belas bulan ya? Minggu yang ketiga. Okay. So doalah supaya mereka diberi kesihatan yang baik sepanjang SPM ni dan dipermudahkan ya segala urusan kita untuk mereka duduk SPM. Awak pun nanti akan SPM juga by end of this year. Okay, dengan norma yang barulah. Alright. So hari ni kita akan mula tajuk integration. Jadi saya dah share video yang saya record bersama kelas 509 semalam. Okay. Siapa yang sempat tengok, okay lah. Siapa yang tak sempat, tak apa. Sebab hari ni kelas kita. So, kalau okay running, saya akan blast jugalah video untuk kelas kita hari ni. Alright. So, are you ready for integration? Atau masih lagi masih lagi terganggu dengan differentiation tu? Sedia. Okay, so integration ni a little bit easier lah. Mudah lagi daripada differentiation sebab awak dah belajar differentiation. Okay, so bila dah belajar differentiation, integration tu dia much easier lah. Okay. So apa yang kita perlu belajar dalam integration kita? Okay, ada empat subtopik dalam integration kita. Okay, yang pertama, integration as the inverse of differentiation. Okay, so you have to learn differentiation before you continue your lesson on integration. Okay, so the relation, okay, is that integration is the inverse of differentiation. Meaning, you will get the answer and the answer from differentiation, you will get an answer, first derivative, okay. And then the first derivative, when you do the process of integration, you will get your result for the integration. Okay, we have the second subtopic, which is indefinite integral. So in the indefinite integral, we will learn the techniques on integration. Okay, so there are lots of techniques in integrations, depends on the function that you have. Okay, but for our level, okay, SPM level, kita akan guna teknik yang mudah saja dulu, yang awal-awal, yang paling basic, sebelum kepada yang lebih kompleks. Okay, so untuk integration, ada dalam 3-4 teknik sahaja. Okay, next kita akan ada definite integral. So definite integral, using the indefinite integral, okay, the techniques on integration, but with limits, okay, ada limit dia, okay, that is definite integral. So you will have a value at the end. For indefinite integral, you will have a function, okay. So finally, we will go to application of integration. So here we will solve problems, okay, that involve integrations, and sometimes you need to involve with differentiation too. Okay, it depends. Okay, pada kehendak soalan. Okay. So, integration as the inverse of differentiation. Okay, we look at the relation between differentiation and integration.
So we know that a function of y, when we run the process of differentiation, we will have our first derivative, that is dy dx. Okay, so for function y equal to fx, when we run the process of differentiation, we will have dy dx, that is the first derivative of your function x. So we will have f prime x. Okay, the inverse of differentiation means from your first derivative, okay, you will go through the process of integration to get your y. Okay, so meaning that you have to integrate, okay, your f prime x, your first derivative, okay, that is in terms of x, okay, to get your y. So y is the integral for f prime x dx. Okay, the notation is the integral sign. Okay, this is the integral sign. Okay, tanda ni, tanda macam tauge ni adalah tanda integral. Okay, kita panggil dia integral. So this sign is called integral notation. Okay, ni notation untuk integration. Maksudnya kita akan run the process of integration bila kita nampak notation integral. So for f prime x, kita will run the integration with respect to x. So it comes together. Okay, ni panduan awak. Right, so meaning the function here should be in terms of x. Okay, so kita untuk peringkat kita hanya one unknown. So you have dx. Okay, so kalau saya ada dy, maksudnya function y lah kat sini, in terms of y. Jadi you will integrate function atau terms y. Okay, so from y, differentiate, dapat first derivative dy dx. From dy dx, integrate, dapat function y. So itu maksud integration as inverse of differentiation. Boleh? Okay? Boleh. Alright. Boleh. Next kita tengok. Okay, ini sama, cuma dalam bentuk ayat. Okay, so if first derivative of fx is f prime x, then the integral of f prime x with respect to x is, ni sim matematiknya ditulis beginilah, integral f prime x dx, okay, equal to fx. Okay, so kalau saya ada integral dt, atau katalah nak apa, d unknown kita dalam expression tu katalah t, so dt. Jadi f prime function kita mesti in terms of t. So kita dapat balik function t kita. Itu maksudnya. Okay, so yang ini command with respect to unknown kita t. Ini command integrate with respect to x. Okay, so be careful notation. Alright, so yang ini kita diberi the first derivative. So bila awak nampak yang ini, dah tahu dah, d dx 5x cube plus 4x, maksudnya first derivative, okay, of function 5x cube plus 4x with respect to x. So meaning that you have to differentiate the terms of x. So the first derivative gives you 15x squared plus 4. So if you run the process of differentiation, the answer for the first derivative is 15x squared plus 4. Okay, fine. Integral of 15x squared plus 4. So kalau kita tengok 15x squared plus 4 ini adalah the first derivative untuk function ini.
Jadi maknanya dari function 5x cube tambah 4x tu kita differentiate dapat 15x square plus 4. Okay. Sebaliknya proses apa kita buat? Sebaliknya proses? Integration. So maknanya bila awak integrate the left hand side 15x square plus 4dx, you will get back the function of your y. Okay, function from the left hand side. Jadi bila awak integrate yang right hand side ni, okay, dapat balik yang left hand side. Boleh? Itu saja. Okay, so given kena guna. Maknanya awak kena fahamlah proses. Okay, ini proses differentiation. Sebaliknya, proses integration. Okay. Boleh? Alright. Boleh. Yang kedua, boleh terus beri jawapan. So, given the first derivative 8x cubed is 24x square. So, find the integral of 24x square with respect to x. Okay, dx. So, maksudnya? Apa jawapan dia? Jawapan x kos 3. Betul. So, 24x square dx. Integral of 24x square dx. Okay. Daripada kanan ke kiri ni, proses integral lah. Okay, so jawapannya 8x cube. Alright, nah, itu saja yang awak kena faham untuk integration is the inverse process of differentiation. Okay, so ini juga saya dah bincang dengan kelas malam dalam video tu. So kita ada usage of water at mall A is given by function J 100t cube plus 30t square, where J is the volume of water used in liters. Okay, T is the time in days. Now find the rate of water used at mall A in terms of T. So nampak perkataan rate maksudnya? Over dt. Yeah. Apa yang over dt? Water use. Okay. So rate of water used maksudnya tadilah yang declaration ayat pertama ni, the usage of water. So J. Jadi kita akan cari dj dt. So kita run the process of differentiation. Okay, so you will get 300t square plus 60t. Okay, so ini kita dah run the process of differentiation. Okay, apa yang awak boleh perkatakan di sini? From J, differentiate dapat 300t square plus 60t. So, knowledge yang awak ada hari ni, awak boleh tulis integral of your first derivative 300t square plus 60t dt, you will get back your j 100t cube plus 30t square. Okay, yang ini adalah knowledge yang kita ada untuk lesson hari ni. Maknanya bila kita run the first derivative, okay, sebaliknya kita integrate first derivative kita tadi, kita dapat balik function J. Boleh eh? So ni knowledge untuk hari ni. Kemudian kita tengok B. If the rate of usage of the water in mall A changes according to dj dt is 1500t square plus 300t, find the volume in liters used on the second day. So, kita nak volume in liters, maknanya di sini volume kita diwakili oleh J. Jadi, kita diberi dj dt. From dj dt, nak dapat J, proses apa yang kita perlu buat?
integration. Yeah, integration. From the first derivative, nak dapat balik function J, kita akan buat proses integration. So, maknanya you will integrate 1500 t square plus 300 t. Okay, tapi kita belum belajar lagi teknik integration kan? So, kita akan guna konsep inverse tadi. Okay, kita ada integral of 300t square plus 60t. So, bila kita relate dengan function dj dt yang ada, yang baru ni. Okay, kita boleh factorize 1500t square plus 300t, 5. Okay, in bracket, factorize 300t square plus 60t. So, now kita lihat, yang ini kita dah ada. Okay, maknanya yang volume usage tadi, dia berganda 5 lah kan? Sebab kita darab 5 dengan yang asal. So, sekarang bila kita nak cari J, maknanya kita akan integrate function kita 1500t square plus 300t tadi, tapi kita dah factorize. So, we will make use apa yang kita ada. Okay, kita ada nilai integral untuk 300t square plus 60t. But then you have to multiply with 5. So, maknanya J kita ialah 5 darab. Okay, the integral for 300t square plus 60t adalah 100t cube plus 30t square. So, bila kita darab 5 dapat 500t cube plus dah terlebih pula satu kosong 150 t square. Betul calculation saya? Betul. Okay. Habis ke kat sini? Habis ke? Tak. Sebab kena? Tak, belum. Kena cari value. Ya, kena cari volume pada hari ke 2. So, apa kena buat? Ya, substitute. T tu hari kan? T is number, time in days. So, hari kedua tu, substitute lah T dengan 2. Okay? So, itu ialah integration as inverse process of differentiation. Nanti kita akan jumpa lagi using konsep inverse ni. Tapi selepas, maknanya dalam application lah. Alright? So, ni pengenalan dahulu. Okay? Integration as inverse of differentiation. Alright. Boleh? You all? Boleh. Okay. So, untuk formative 3.1. Okay, saya dah bincang 1 dan 3. Okay, so hari ni kita bincang, kita tengok yang kedua lah. Yang lain tu awak buat sendiri. Okay, so kita tengok yang kedua. Given fx is 5x plus 2 over 2 minus 3x. So, find f prime x. Maknanya kita nak cari apa ni? F prime x tu notation apa? First derivative. Okay. So, to find the first derivative for function fx given, which technique should be used? Quotient. Quotient. So, kita akan guna quotient. Maknanya kita akan guna quotient rule. So, kita akan apply V U prime minus U V prime ratio over dengan V square. Okay. So, U ialah numerator, V denominator dia.
Okay, jadi kita apply terus. Okay. So V is 2 minus 3x. Okay. U prime is 5. 5x plus 2 differentiate dapat 5 minus u kita 5x plus 2 times v prime kita negative 3. Okay. Divide v square. Okay, that is the process of the first derivative, eh? Finding the first derivative, okay, using quotient rule. Okay, next kita simplify. So, f prime x kita ialah 10 tambah 6, eh? 16 kan? Okay, negative 15x tambah 15x habis over 2 minus 3x square. Okay, betul tak calculation? Betul. Okay. Okay, kita dah selesai bahagian pertama, iaitu find prime f prime x. Okay, bahagian seterusnya dia kata find the integral of f prime x. So ini kita pergi bahagian kedua, the integral of f prime x dx. Maknanya kita akan cari integral of 16 over 2 minus 3x square dx. So, apa jawapan dia? x tambah 2. Ya. Itu. Function fx itu sendiri, eh. 2 tolak 3x. So, ini adalah integral 16 per 2 tolak 3x. Oops. (3x)² dx. Okay, tapi kalau macam soalan tu, dia bagi benda ni saja. Ha. So, bila dia bagi macam ni saja, tanpa dia beri function awal, so di situlah kita akan masuk bahagian seterusnya, teknik dalam integration. Okay, untuk yang ini, kita akan guna inverse process. Okay, kita diberi fx, kita cari first derivative, kemudian barulah kita boleh dapat the integral from the first derivative, dapat balik function fx. Okay. So, saya nak awak teruskan dengan latihan 3, latihan 4 dan juga latihan 5. 5 ni lebih kurang macam yang tadi, contoh yang awal lah yang saya beri tadi. Okay, ada apa-apa nak tanya tak sebelum kita pergi bahagian seterusnya? Jadi. Okay, tak ada. Kita masuk kepada indefinite integral. So, dalam bahagian ini, dalam bahagian indefinite integral, kita akan belajar teknik-teknik integration. Okay, so yang pertama ialah how to find the integration of a constant. Constant maknanya nilai pemalar. Okay, so bila kita ada integral of k dx with respect to x, k is a constant. Okay, so when we find the integral of k dx, so dx ni with respect to x, jadi maknanya unknown kita ialah term x lah. So function tu mesti in terms of x, jadi kita akan dapat kx plus c, mesti ada plus c
Sebab C ni constant, eh, common constant. Okay, ha, sebab kalau awak lihat, integrate k dx dapat kx plus c. Maksudnya kx plus c ni function yang asal, tapi bila awak differentiate kx plus c, awak dapat k. Dia inverse, kan? So c ni constant, bila awak differentiate kx dapat k, differentiate c dapat 0. So c tu boleh jadi sebarang constant. Tapi kalau dalam real life situation, c tu ada value bergantung kepada situation awak lah. Okay, contoh, katalah kita nak integrate 22 dx with respect to x. So strictly dapat jawapan apa? Hmm, 22x. Okay, 22x plus c. Ya, mesti ada plus c. Awak kena ingat balik yang inverse process tadi. So maknanya kalau lah function saya 22x plus c tu boleh sebarang nilai constant. Contoh katalah 8. Okay, 22x tambah 8. Jadi bila saya differentiate, kita akan dapat apa? 22 sahaja, betul? Okay, so maknanya bila kita integrate 22 dx, kita akan dapat balik function y kita lah, 22x. Tapi kita tak tahu dia 8 ke apa ke, kan? Sebab tu kita letak dia sebagai c. Boleh? Okay, so c mesti ada. Okay, plus c ni mesti ada bila awak ada indefinite integral. Okay, next, kalau kita ada integral of negative 22 over 7 dx, what should be the answer for this? Ha, boleh terus beri jawapan. Negative 22 over 7x plus c. Yes. So jawapannya negative 22 over 7x plus c. Ni semua kes tak makan pagi lagi ni, eh. Ayu je. Tengok. Yang constant tu kita kena tulis c je ke ataupun boleh buat huruf lain? Buat masa. Contoh a je, b. Okay. Pada awalnya kena untuk jawab soalan ni, dia kita letak c saja dulu. Tapi bila dalam solving problems, kita boleh cari c lah kalau dia beri nilai-nilai tertentu. Okay? Nanti kita akan lihat dalam application dia. Okay. Boleh? Alright. Boleh. Itu untuk constant. Okay. Bagaimana kalau saya ada integral 22x? Contoh katalah ni tadi constant je, kan, 22 je. Sekarang katalah saya ada integral, saya nak cari integral 22x dx. Ada term x kat situ. 22x plus c tambah c. Okay, 22x kuasa 2 plus c. Sudah. Plus c. Okay. Yes. Cuba awak differentiate ni. Bagi 2. Kena bagi 2. Okay, so itu teknik yang seterusnya. Alright, jadi kita tengok teknik seterusnya. Bila kita nak cari integration untuk term yang berbentuk ax to the power of n. So teknik yang akan kita guna ialah, okay, a constant. Jadi constant tu kekal, a x yang kita nak integrate. Okay, so x tu kuasa akan bertambah 1. So n plus 1. Next, the process to divide with the new power atau new indices.
Okay, divide dengan kuasa yang baru tadi. N plus 1. Okay, plus C kena ada lah. Sebab indefinite integral. Okay, di mana A and C are constant. N is an integer with N not equal to negative 1. So, untuk kalau kita nak guna teknik ini, kita kena make sure N itu bukan negative 1. So, you will use the technique. Okay, the technique applied lah. For any values of N except negative 1. Sebab apa? Apa berlaku pada result integral ni kalau N tu negative 1? Jadi kosong. Ya. Yeah. Denominator akan jadi kosong. So, undefined. Okay. Tapi boleh ke tak boleh dia negative 1 sebenarnya? Boleh. Boleh. Tapi tak boleh guna teknik ini. So ada teknik yang lain. Okay, yang itu awak akan belajar selepas SPM. Okay, untuk SPM kita akan guna teknik ini. Di mana N kita tidak sama dengan negatif 1. Maknanya kalau contohlah, contoh function yang X dia kuasa negatif 1 macam 2 per X. Okay. Ataupun 3 per 2x. So yang ini nak integrate function term yang begini, awak akan belajar kemudian lah. But not during SPM. Okay. So di sini kita akan apply ln lah. Result dia nanti kita akan dapat ln x. Ln tu exponent lah. Okay. E to the power of exponent. Exponent constant yang awak dah belajar dalam tajuk apa sebelum ni? Ha, mana jumpa exponent? Dah lupa? Limit. Ha, and this is logarithm. Kan awak ada exponent tu? Oh, okey. Okay. Dia constant. Dia macam kalau pi constant, pi pun constant. So pi tu 3.142 tapi exponent ni 2 point berapa. Okay, so dia nombor khas. Alright, so kita lihat. Jadi untuk awak guna teknik ini, dia apply untuk any values of n except negative 1. Okay. So contoh, kita nak integral 8x to the power of 4 dx. So, maksudnya 8 kemudian x kuasa tambah 1. So, 4 becomes 5 and then divide with 5 itself. Okay, then plus C. Okay, so tu teknik dia. Constant yang kacau 8. Okay, dx maksudnya you will integrate x. So, x the power increase 1. Okay, 4 becomes 5, then divide by 5. So, teknik dia, kuasa tambah 1, bahagi kuasa baru. Boleh? Then, tambah C. Okay, kalau algebraic expression, siapa nak beri jawapan untuk integral 4 over 5 x cubed plus 3 x squared minus 2 dx? Apa jawapan dia? Satu per 5 x kuasa 4. Tambah x kuasa 3 tolak 2x. Then? Kerja kan? Pasti. Yeah. Okay, good Nafal. Okay, so maknanya kita akan integrate term by term. So, kita integrate term pertama, kita akan dapat 4 over 5 x to
the power of 4 over 4. Tadi x kita kuasa 3. So bila kita run the process of integration, the power is to increase 1. So x to the power of 4 divide by 4. Okay, that is for the first term. Integration for the first term. Next, we continue to integrate the second term, 3x square. So it becomes 3x to the power of 3 over 3. You have to divide with the new power. Okay, next, integrate the third term. Okay, 2 becomes negative 2x. And then plus c. Okay, dalam integration, the power increase. Kuasa tambah 1 bahagi kuasa baru. Okay, next kita simplify lah. So, ini proses integration. Jawapan kena simplest form lah. Okay, so bila simplest form, 4 dengan 4. Oh, yang ni jadi 5 eh, sorry. So, ni kita akan ada x to the power of 4 over 5. Plus x cube minus 2x plus c. So, dalam integration, daripada 3 term, dia akan jadi 4 terms. Okay, yang lain boleh tak? Boleh. Jangan tertukar dengan differentiation ya. Kalau differentiation, kuasa berkurang. Awak kena darab, turun kuasa, darab, lepas tu tolak kuasa. Betul? Tolak 1. Darab, tolak 1. Tapi integration, tambah 1, bahagi. Dia terbalik. Proses dia. So be careful. Integration kuasa bertambah, differentiation kuasa berkurang. Okay. Kita tengok. Yang ini mudah je. So dengan cepat boleh jawab. A integrate 2dx. So 2 tu constant. Jadi jawapan kita boleh terus 2x plus c. Integrate 5 over 6 dx. So jawapan kita apa? 5 over 6 s x plus c. Yes. Mm-hmm. Bila constant, you just include the x, okay, into the term. And then plus c. C tu can be any constant lah. Tapi untuk jawapan, kita tulis plus c. Right. Untuk c, integral of negative 2 dx. Negative 2x plus c. Yes. And finally, integral of pi over 3 dx. Pi over 3x plus c. Pi is a constant, so you just write it down back. So pi over 3x plus c. C. Senang kan? Senang. Okay, kita tengok term yang ini pula. So, untuk A, integrate each of the following with respect to x. So, maknanya kita akan, dalam matematiknya kita tulis integral 3x square with respect to x. So, dx. Okay, apa jawapan kita? X cube plus c. Yes. X cube plus c. Yang dah boleh congak tu boleh terus tulis jawapan x cube plus c. Okay, kalau tak, proses dia 3x kuasa 3 per 3. So, bila kita simplify 3 dengan 3, kita akan tinggal x cube sahaja. And then plus c kena ada lah. Okay, B. Integral 4 over 3 x cube dx. Semua orang kena ada pen dengan kertas sebelah.
X kuasa 4. X kuasa 4. Then? Over 3. Over? 3. Over 3. X plus 6. Okay, bila kita integrate dia, 4 over 3 ni constant, kita fokus kepada term X tu. So, X kita kuasa bertambah 1, dia jadi 4. Kemudian bahagi 4. Ha. Okay, so 4 dengan 4 simplify. Ha, sebab tu kita dapat jawapan ni. Okay, yang lain boleh? Where are the girls? Saya tak dengar suara girl-girl ni. Tengah bakar roti ke? Senyap. Okay. See? Negative x square over 2 plus c. Okay, so saya terus tulis jawapan eh. Negative x square over 2 plus c. Okay, D. Integral negative 2 over x square dx. What should you do to the term? Berikannya x negatif 2 dulu. Yeah. Tukar kepada bentuk polinomial. So you have to integrate negative 2 x to the power of negative 2. Change the way of writing. Okay, ni kita baru tukar bentuk penulisan. Kita belum integrate. So maknanya command integral dx ni mesti ada. Okay. We just change the way of writing. Then, when you run the process of integration, simbol tu tak adalah. Okay, bila awak dah run the process of integration, maknanya negative 2 x to the power of negative 2 plus 1 dapat negative 1. Negative 3. Plus 1 eh. Lepas tu, divide dengan the new power. So, itu negative 1 tadi. And then, jangan lupa plus C. So, bila you calculate negative 2 dengan divide with negative 1, you akan dapat 2. X. X to the power of negative 1, tukar kepada over? Over X. X. Eh? Reciprocal kan dia. So, jangan lupa plus. Itu jawapan kita. Yang lain boleh? Boleh. Okay, so hati-hati ya, jangan tertukar dengan differentiation. Untuk integration, kuasa kita tolak 1. Kemudian kita, kuasa kita tambah 1. Okay, kuasa kita tambah 1. Kemudian bahagi dengan nilai kuasa yang baru tadi lah. Okay, ini untuk terms. Kita pergi, yang ini samalah. Okay, kita ambil satu contoh. G ke H? Okay, so H. Untuk H, kita nak integral, okay, negative 3 over set X to the power of 3 dx. Okay, yang ini kita tukar the way of writing. So, maknanya kita akan ada integral. Kita kuasa 3 kan dulu. Okay, so bila kita kuasa 3 kan, kita akan dapat negative 27 over x to the power of 3 over 2. Okay, then kita apply reciprocal tu. So, x to the power of okay, kita tukar bentuk penulisan. Okay, then kita run the process of integration. So, kita akan ada negative 27
x to the power of negative 3 over 2 plus 1. So apa result dia? Negative 1 over 2. Yes, x to the power of negative 1 over 2. Dan jangan lupa divide dengan negative 1 over 2. Dan plus C. Okay. So, kuasa tambah 1. Kemudian bahagi dengan nilai kuasa yang baru. Okay, that is integration. Okay. So, bila you run the process integration tadi, dah tak ada lagi lah simbol integral. Sebab kita dah buat. Kita dah lakukan proses tu. Okay. Tugas seterusnya ialah to simplify your answer. So, kita simplify negatif dengan negatif ni. Kita boleh simplify. 27 divide with 1 over 2. Maksudnya 27 times 2. Which is? 54. X to the power of negative half. Kita boleh tulis sebagai? Set? X. Over set X. Okay. And then plus C. So, itu jawapan kita. Okay, ni proses, ni jawapan dalam bentuk simplest kita lah. Okay, yang lain boleh? Ni yang gegel ni senyap je ni lah. Kenapa eh? Ada ke tak ada ni depan ni? Okay. Seterusnya, kita bersama kelas 509. Okay, so kita tengok C dengan D pun awak boleh cuba. Okay, kita lihat di sini. Find the indefinite integral. Okay, untuk yang diberilah. So, kita tengok C eh. Boleh kita tengok C? Boleh. Okay, kalau A tu awak kena expand dahululah. Sama juga B, expand dulu. Kemudian baru integrate. So, kita akan integrate 5x square. Minus 3 set x dx. Okay. So, bila kita integrate 5x square, kita dapat apa? 5 over 3. Okay. X cube over 3. Okay, tambah kuasa, bahagi. Okay, minus. Macam mana pula dengan yang term kedua tu? X kuasa 1 per 2 tambah 1 dapat? 3 per 2. Okay, X kuasa 3 per 2. Lepas tu kita bahagi dengan 3 per 2. 3 per 2. Okay, so kita buat satu-satu. 5, X kuasa 3 per 3, tolak 3, X kuasa 1 per 2 tambah 1, dapat X kuasa 3 per 2, per 3 per 2. Okay, so sekarang kita simplify. So, 5 per 3 X cube, okay, tolak. Yang ini awak boleh tukar lah. X cube. Okay, root of x cube over ada 2 eh, darab 2. Then plus C. Betul tak?
Betul. Okey. Ada apa-apa nak tanya tak di sini? Untuk nombor 4C? Tiada. Tiada. Okey, saya nak somebody. Cikgu. Ha. Ya. Yeah. Kenapa jawapan dia 2 set x cube? Ni. Maksudnya 3 x kuasa 3 per 2 darab 2 per 3. Betul? So, betul. 3 dengan 3 kita boleh simplify. Tinggallah 2. X kuasa 3 per 2 tu maksudnya square root x cube. Ha, ingat balik. A kuasa m per n maksudnya root n untuk A kuasa m. Boleh? Boleh cikgu. Okey. Alright, saya nak awak cuba DEF ni. Sebelum kita end class, saya nak awak cuba DEF. Lepas tu send pada saya supaya kita boleh share kat sini. Tulis atas kertas, jawab atas kertas dengan cara matematik yang betul dulu. Kita perkemaskan, share dengan saya di grup supaya saya boleh share di sini. Siapa dah siap D boleh forward pada saya. Siapa dah siap E pun sama boleh forward pada saya. Dan siapa dah siap F. D, E, F. Untuk kita semak sama-sama. Okey, kita lihat jawapan Naufal. Okey, kita nak integrate. Kita ada integral 5x minus 3 square dx. Okay. So, di sini kita expand dahulu. Okay, tanda integral masih ada sebab kita belum run the process. So, kita ada 5.
x square, betul ke ni? Patutnya? Betul. Patutnya 25 eh. Okay, 25 x square minus 15 and 2, 30x plus 9. Okay, yang dua term ni betul. So, di sini sajalah. 25. Kemudian kita akan x square akan jadi x cube per 3. Tolak 30x square per 2 tambah 9x tambah c. Okay. So, 25 je lah. Betulkan di situ. Okay. Alright, good try. Betulkan calculation je lah. Okay, 5x square maknanya 5 pun kena square sama. Boleh Nafal? Boleh. Okay, be careful on your calculation. Buat semua juga ya. Semua pun perlu hati-hati semasa calculate lah. Okay, ada lagi? Okay. Yang ini adalah jawapan dari Aisyah Batrisha. So kita lihat, yang pertama kita perlu simplify dahulu function yang ada ke bentuk polinomial. So kita akan dapat 5x minus 3. Okay, to find integral of 5x minus 3. And then we run the process of integration. So we will have 5x square over 2 for the first term. And then minus 3x for the second term. And remember, strictly tambah C di sini. Okay. Biasakan tambah C di situ. Kemudian jawapan akhir lah. Alright. Thank you Aisyah. Okay. Sama-sama teacher. Satu lagi? Yang F tu? Aturan polisi yang telah ada. Itu saja saya minta. Kalau apa-apa, silakan
Okay, untuk F, ada yang nak share? Okay, Abdul dah share dia punya. Sekejap ya. Okay, so sama, blur sikit. Ni dah habis maksimum ni. Yang lain boleh nampak eh? Okay, so yang pertama kita expand dahulu function kita x tambah set x square. So maknanya x square plus x darab set x. Jangan lupa ada 2 depan ni. Kena darab 2 juga. Okay, so 2x 3 per 2. Sebab 1 tambah 1 per 2. Okay, kemudian set x square dapat x. Okay, so bila kita integrate, integral x plus set x then in bracket square, mesti ada dx lah. Command dia datang sekali ya. Okay, equal to the first term kita akan dapat x cube over 3. Okay, term kita merujuk pada yang atas ni sebab dia dah expand. Okay, kemudian term kedua x kuasa 3 per 2 tambah 1, kita akan dapat x kuasa 5 per 2, kemudian bahagi 5 per 2. Okay, so dapat pula 4 per 5 ni. Okay, betul. Kemudian kuasa 5 per 2. So bila kuasa 5 per 2, kita dia dah tukar terus kepada bentuk set. Okay, x kuasa 5. Okay, and then the third term, integrate x, kita dapat x square plus over 2. Finally, plus C. Ha, integration ni betul. Masa expand ni je lah, waktu tinggal 2. Boleh? Yang lain boleh tak? Boleh. Okay. Alright. Integrate X plus set X square dx. So mula-mula kita expand dahulu function itu. So we have x square plus 2x times set x. Okay, plus set x square. Okay, that is your expressions when you expand the function or the square. Okay, so next, kita akan integrate x square plus 2x to the power of 3 over 2 plus x. Nah, jadi kat sini, barulah awak integrate term by term. So x square akan jadi x cube over 3 plus 2x 5 over 2 over 5 over 2 plus x square over 2. Boleh? Boleh. Okay. So x cube over 3 plus 4 per 5 kan? Okay. So itu ialah integral 3 teknik pertama. Okay, integrate
constant, integrate term, okay, and then integrate expressions, okay. So, cekapkan diri dalam latihan integration yang awal-awal ni lah. Okay, ada apa-apa mistake tak kat situ? Saya harap tak adalah. Okay. Yang lain boleh, eh? Okay, next. Boleh. Nak tanya? Ada nak tanya? Boleh. Saya tanya, kalau function tu diberi dalam bentuk macam kita nak selesaikan dalam product rule ataupun portion rule, macam mana nak buat dia? Yang itu bukan peringkat awak. Okay. Tak sampai peringkat kita lah. So dalam integration kita tak ada product rule, kita tak ada quotient rule. Product rule, quotient rule dalam differentiation. Okay, tapi dalam integration nanti awak akan ada integration by substitution, awak ada integration part by part. Okay, itu semua awak akan belajar kemudian. Okay, untuk peringkat SPM kita sampai integration substitution lah, by substitution, tapi itu pun untuk composite yang mana composite kita bentuk linear lah, yang dalam bracket tu linear, function kita linear. Kita kalau function tu bukan linear